Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Indonesia menentang Thailand dalam final yang pertama AFF Suzuki Cup yang mana Thailand berjaya menang 4-0 hasil jaringan Chana Tip 2, satu dari Supacok dan satu dari Bordin Pala. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan dan juga analisis perlawanan. Saya akan mulakan dengan kekuatan dan kunci kemenangan pasukan Thailand pada perlawanan ini. Yang pertama, kunci kemenangan pasukan Thailand adalah dari segi high pressing atau tekanan tinggi yang diberikan kepada pemain-pemain Indonesia dari minit pertama sehingga 90 minit berakhir. Yang mana Thailand memang bermain dengan intensiti dan juga pressing yang tinggi pada perlawanan ini untuk memastikan yang pemain Indonesia tidak boleh melakukan build up play dari bawah dan mereka juga tidak mampu untuk pegang bola dengan lebih lama Akibat dari tekanan tinggi ataupun high press yang dilakukan oleh pemain-pemain Thailand ke atas pemain Indonesia, pemain Indonesia gagal untuk absorb ataupun menyerap tekanan tersebut bahkan mereka berada dalam kedudukan yang tertekan dan mereka cepat untuk melakukan mistake dari segi passing dan juga boleh dikatakan mereka cepat untuk kehilangan bola dengan buat simple mistake. Kadang-kadang passing ke atas tidak tidak menjadi. Passing accuracy pasukan Indonesia juga agak rendah pada peranan semalam akibat tekanan tinggi ataupun high press yang dilakukan oleh pemain Thailand ke atas pemain Indonesia. Itu kunci kemenangan Thailand yang pertama. Kunci kemenangan Thailand yang kedua adalah dari segi corak ketika mereka menyerang di bahagian sayap. Apa yang menarik dan juga apa yang boleh kita belajar dari taktikal Thailand menyerang adalah bagaimana mereka menempatkan fullback iaitu di bahagian kanan Philip Roller dan juga di bahagian kiri Tristan Doe untuk berada di keadaan ataupun di posisi wide area ataupun berada di sudut hujung padang manakala untuk winger seperti Supacok dan dan juga Bordin Pala lebih masuk ke dalam ataupun lebih ke tengah sebab apa mereka berbuat begitu sebab mereka ingin sebab mereka ingin memberi ruang kepada fullback mereka untuk berada dalam kedudukan yang kosong ketika menerima bola dan juga untuk fullback seperti Chris uh, seperti Philip Roller dan juga Tristan Doe untuk mudah melakukan overlapping yang mana Supacok dan juga Bordim pala yang mana Supacuk dan juga Bordim Pala bermain lebih ke tengah adalah untuk memastikan yang mereka berjaya untuk attract ataupun menarik pertahanan pasukan Indonesia untuk menjaga ataupun marking mereka berdua di bahagian tengah akibat daripada marking ataupun Uh, barisan pertahanan Indonesia naik Untuk menjaga Supacok ataupun boarding pala, maka kedudukan Di bahagian wide area iaitu Fullback pasukan Thailand uh, Philip Roller dan juga Tristan Do Akan berada dalam kedudukan kosong Jadi, maka mudahlah untuk Thailand Melakukan switch play ke bahagian Wide area untuk mencari fullback Mereka. Jadi, apabila bola dapat Kat Roller ataupun bola dapat kat Tristan Do, maka mudahlah mereka Untuk melakukan cutback ke bahagian Tengah ataupun melakukan crossing ke dalam kotak penalti untuk mencari pemain Thailand. Jadi benda begitu berulang kali berlaku di dalam perlawanan ini yang menyebabkan Thailand boleh mendominasi bahagian ataupun mendominasi perlawanan semalam dan kita boleh tengok beberapa kali roller berjaya untuk melakukan crossing dan juga cut back di bahagian kanan. Itu adalah kunci pasukan Thailand ketika mereka menyerang menggunakan wide area. Dan apa yang paling menarik tentang corak menyerang pasukan Thailand adalah dari segi positioning dan juga movement pemain Thailand yang mana mereka sering berada dalam kedudukan yang agak dekat supaya mereka mempunyai option ataupun pilihan yang banyak untuk melakukan uh, short passing dan juga lebih banyak peluang untuk buka Uh, untuk melakukan passing dan juga open gameplay kepada pasukan mereka sendiri dan yang paling penting mereka juga cepat untuk melakukan switch play yang mana kita boleh lihat sekiranya Thailand menyerang di bahagian kanan sekiranya mereka tidak mampu untuk tembusi di bahagian kanan maka mereka akan cepat untuk lakukan switch play ke bahagian tengah balik ataupun mereka akan switch play ke bahagian uh, bahagian sayap kiri itu itu adalah kunci kemenangan pasukan Thailand yang kedua lah. Yang mana corak menyerang mereka memang sangat-sangat menjadi. Yang ketiga, apa yang boleh saya cakapkan tentang pasukan Thailand adalah peranan Chanatip. Yang mana peranan Chanatip pada perlawanan ini di bahagian midfield adalah sangat-sangat cemerlang. Dan yang ketiga adalah tentang peranan Chanatip Songkrasin. Ya mana peranan Chanathip pada perlawanan ni boleh dikatakan sangat-sangat cemerlang dari segi ball control daripada segi individual brilliance memang Chanathip adalah seorang pemain midfield yang sangat cemerlang. Kita boleh lihat dua gol yang terhasil daripada Chanathip adalah dari kebijaksanaan Chanathip yang berjaya untuk melepasi marking yang dibuat ke atas beliau dan beliau sentiasa berada dalam kedudukan yang kosong untuk menerima umpanan dan boleh dikatakan Chanathip di bahagian tengah adalah playmaker untuk pasukan Thailand yang mana beliau banyak terlibat ataupun involved dengan corak-corak menyerang pasukan Thailand pada perlawanan semalam. Bahkan pujian juga harus diberikan kepada bahagian midfield pasukan Thailand selain daripada Chanatip iaitu Titipan dan juga Wirachit yang mana mereka berdua bermain sebagai defense uh, dan juga Portland Anau yang mana mereka bertiga bermain sebagai center midfield dan juga defensive midfielder pada perlawanan semalam menunjukkan satu corak permainan yang sangat baik yang mana mereka bertahan di bahagian tengah tanpa memberi ruang kepada pemain Indonesia untuk melakukan build up ataupun mengawal bahagian tengah dengan sangat baik dan mereka berjaya untuk ganggu corak permainan Indonesia di bahagian tengah dengan sangat baik sehingga Egi Maulana Vikri walaupun dimasukkan tidak mampu memberi apa-apa impak yang besar kepada bahagian tengah dan juga serangan pasukan Indonesia pada perlawanan semalam itu yang ketiga yang boleh saya puji yang keempat apa yang boleh saya puji tentang pasukan Thailand adalah mengenai Bordin Pala dan juga Supachok yang mana pada perlawanan ni memang Bordin Pala dan juga Supacok adalah dua player yang sangat berbahaya kepada pemain Indonesia. Dari segi dribbling, mereka berdua sangat-sangat padu iaitu kelicikan yang sangat menarik, ball control yang sangat menarik, kelajuan yang sangat menarik. Yang mana kita boleh tengok Supacok mampu untuk mengawal bola walaupun dihalang oleh tiga defend pasukan Indonesia termasuklah Erken Beget lalu assist kepada Chanatit. Dan kita boleh lihat juga Supacok berjaya untuk menjaringkan gol dengan sangat tenang dari luar kotak penalti menewaskan Nadi kita juga boleh tengok bagaimana Bordin Pala berjaya untuk menjaringkan gol akibat daripada shape ataupun bentuk yang cuba dibentuk oleh pasukan ataupun pertahanan Indonesia yang tidak beberapa menjadi. Jadi apa yang boleh saya cakapkan memang dua player ni sangat-sangat berbahayalah pada peluang semalam ketika menyerang untuk pasukan Thailand. Dan yang terakhir apa yang boleh saya puji tentang pasukan Thailand adalah tentang pertahanan mereka iaitu center back iaitu Krik yang mana pada Peluangan ini Krik dan juga Elias Dolah sebelum digantikan dengan ah ha, seorang player dia iaitu di bahagian tengah diletakkan sebagai center back menunjukkan aksi yang sangat cemerlang yang mana Kris Sada ni boleh saya cakap dari segi pembacaan game beliau sangat-sangat laju yang mana beliau cepat untuk membaca gerakan-gerakan pemain Indonesia untuk melakukan intercept uh, interception dan yang paling penting Kris Sada juga adalah orang yang boleh untuk build up daripada bawah yang mana banyak kali Kris uh, Sada berjaya intercept bola dan banyak kali jugalah Kris uh, Sada yang memulakan build up untuk pasukan Thailand daripada jadi boleh saya katakan pemain yang paling valuable ataupun bernilai di bahagian pertahanan uh, Thailand selain daripada Roller Tristando adalah Krisada. Krisada ni adalah mata ataupun permata untuk pasukan Thailand. Secara overallnya semalam Thailand bermain dengan sangat baik. Mereka mampu untuk menembusi bahagian pertahanan Indonesia yang memang diketahui sangat longgar pada group stage dan mereka juga berjaya untuk mengawal bahagian serangan Indonesia yang boleh dikatakan paling ofensif dalam saingan AFF Suzuki. Baiklah, itu untuk pasukan Thailand. Kita masuk kepada pasukan Indonesia. Apakah punca kekalahan pasukan Indonesia pada perlawanan ini? Yang pertama saya boleh katakan punca kekalahan pasukan Indonesia Indonesia adalah di bahagian pertahanan yang mana bahagian pertahanan terutamanya di back kiri yang mana kita tahu Indonesia kehilangan pertama Arhan pada perlawanan ini dan digantikan oleh Dedek yang mana pada perlawanan ini boleh dikatakan left back pasukan Indonesia sedikit lambat untuk settle down dan senang untuk dibocori oleh uh, tris, uh, oleh uh, Philip Roller dan juga Supacok yang mana beliau dari segi man marking beliau tidak berjaya daripada zonal marking pun beliau tidak berjaya bahkan beliau terpaksa untuk memberi ruang lebih kepada bahagian bahagian kiri pasukan Indonesia untuk dibocori. Jadi jadi boleh saya katakan back four pasukan Indonesia pada perlawanan semalam adalah akibat kegagalan back four mereka untuk membentuk satu bentuk pertahanan yang sangat baik, shape yang baik dan mereka juga sedang dicebori ataupun diceroboh oleh ataupun dipenetrate oleh bahagian serangan Thailand yang bijak untuk menarik pertahanan naik ke atas dan memberi ruang kepada fullback untuk melakukan overlapping. Itu yang menariklah tentang aa, pasukan Thailand dan juga apa kelemahan pasukan Indonesia yang pertama iaitu di bahagian pertahanan. Yang kedua, kelemahan pasukan Indonesia yang kedua adalah dari segi di bahagian tengah yang mana mereka tidak mempunyai proper defensive midfielder selepas Ricky Kambuaya dikeluarkan. Yang mana apabila Ricky dikeluarkan pada peluang semalam kita boleh lihat bahagian tengah Indonesia di bahagian defensive midfielder agak berterabur daripada daripada segi transition. Yang mana ketika Indonesia menyerang, mereka lambat untuk mengubah. Uh transition mereka ketika bertahan dan benda tu tersebut telah menyebabkan bahagian tengah Indonesia agak longgar dan bentuk pertahanan Indonesia yang bermain dengan terlalu tinggi juga senang ditembusi oleh uh, oleh barisan serangan pasukan Thailand. Itu yang kedua sebab tak ada proper DMF ataupun defensive midfielder yang boleh melakukan kerja-kerja kotor ataupun disruptor ataupun ganggu bahagian serangan pasukan Thailand pada perlawanan semalam. Dan yang ketiga apa yang kita boleh nampak kesalahan Indonesia di bahagian pertahanan adalah dari segi pembinaan offside trap yang mana mereka cuba untuk melakukan offside trap ke atas pemain-pemain Thailand beberapa kali tetapi nampaknya kesilapan mereka adalah apabila offside trap tersebut tidak menjadi dan telah memberi ruang kepada Thailand untuk dominasi dengan buat hantaran di belakang pertahanan through passing dan juga card yang sangat-sangat menarik. Jadi Indonesia boleh perbaiki dari segi corak bertahan mereka untuk memastikan yang bahagian pertahanan mereka boleh dibentuk balik dengan sangat baiklah untuk perlawanan second leg nanti sekiranya mereka ingin melakukan satu keajaiban. Dan untuk benda yang boleh saya puji tentang pasukan Indonesia adalah mengenai Asnawi yang bermain di bahagian kanan. Yang mana Asnawi bermain dengan sangat cemerlang pada perlawanan semalam untuk memastikan yang bahagian kanan beliau tidak banyak ditembusi oleh pemain-pemain Thailand. Bahkan Bordin Pala juga aa, pada awalnya berjaya untuk menembusi Asnawi. Tetapi selepas itu Asnawi nampak seakan mampu untuk settle down dan berjaya untuk mengawal Bordin Pala dengan sangat baik. Cumanya gol keempat pasukan Thailand melalui Bordin Pala tu memang Asnawi tak nak buat apa lah sebab bola tu melalui bahagian tengah dan juga boarding pala bijak untuk uh, melarikan diri untuk masuk ke dalam kotak penalti. Tetapi overall Asnawi bermain dengan sangat baik. Yang kedua apa yang boleh saya puji tentang Indonesia adalah mengenai Ricky Kambuaya yang mana Ricky bermain dengan sangat baik di first half dan juga second half terutamanya di bahagian tengah. Beliau berjaya untuk menggerakkan beberapa serangan counter attack untuk pasukan Indonesia dan beliau juga adalah orang yang menstabilkan bahagian tengah Indonesia. Tetapi saya pelik Kenapa Shin Taeyong Menggantikan Ricky Kambuaya Lebih awal dengan AG Yang mana AG Maulana Vikri masuk tetapi tidak mampu memberi apa-apa impak yang sangat besar kepada pasukan Indonesia. Bagi pandangan saya sekiranya Ricky dikekalkan pada perlawanan semalam sehingga 90 minit, kemungkinan Indonesia masih ada hal lagi harapan untuk cabut dan juga Indonesia mungkin lebih organis di bahagian tengah sebab ada proper defensive midfielder. Jadi secara keseluruhannya semalam Indonesia bermain memang mereka terlalu menghormati pasukan Thailand dan mereka terpaksa untuk terima hakikat mereka kalah 4-0 dan yang paling penting Thailand menunjukkan yang mereka mempunyai in-game taktika yang lebih baik daripada pasukan Indonesia sehingga mereka berjaya menang pada perlawanan semalam. Jadi itu sahaja ulasan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.